Assalamualaikum, warahmatullahi wabarakatuh, dan salam sejahtera kepada semua pelajar. Uh, teaching video kali ini kita akan membincangkan mengenai compound interest ya, yeah. dan dan later on kita akan bincangkan pula mengenai uh, present value dan juga future value. Baik, uh, untuk kita mulakan chapter ini kita akan melihat uh, apa yang apa perbezaan di antara pengiraan suatu pelaburan berdasarkan simple interest dan juga compound interest. Baik, kita lihat situasi berikut ya. Yang ini. Katakan kita hendak membuat satu pelaburan ya. Kita ada RM1000, kita nak buat pelaburan dalam masa 3 tahun dan setahun interest dia 9%. Aa, untuk satu kes kita akan melihat dia kalau kita menggunakan simple interest kita dapat berapa banyak selepas 3 tahun satu lagi kalau kita menggunakan compound interest berapa pula yang kita dapat so jadual berikut menunjukkan perbezaan di antara kedua-duanya <coughs> secara umum dia kalau kita guna simple interest kita buat pelaburan RM1000 after 3 years kita akan memperoleh RM1270 sementara kalau compound interest kita memperolehi 1295 ringgit dan 3 sen dekat sini okey memang ada perbezaan dan daripada nilai ini kita dapati compound interest memberikan pulangan yang lebih baik so macam tu jadi di antara perbezaan yang ketara dekat sini dari segi pengiraan di mana kalau simple interest dia tidak carry forward Ha jumlah yang kita perolehi di sini nampak tak dia tak include yang ini dia tetap dengan pengiraan melibatkan pelaburan yang 1000 ringgit itu 1000 1000 1000 so macam tu dia totalkan macam tu sahaja sebab itulah jumlah dia berkurangan so kita dapat 1270 in comparison dengan compound interest dia akan carry forward yang jumlah yang ini nampak tak dia akan bring forward ini ke tahun yang kedua dia buat pengiraan, dia dapat jumlah yang ini pula dan jumlah ini dia akan, dia akan carry forward ke tahun yang ketiga, di mana pada penghujung tahun ketiga kita memperoleh nilai ini. Jadi jelas menunjukkan compound interest aa, lebih baik daripada simple interest. Oleh sebab itu kita akan explore compound interest ini dengan lebih mendalam aa, dalam chapter ini. Okay, so compound interest baik. Berikut adalah uh, terms yang kerap kita gunakan di dalam compound interest di mana terms-terms itu melibatkan formula yang kamu nampak yang ini. Dan ini adalah formula untuk membuat pengiraan bagi compound interest. Okay, So, kedua-dua formula yang kita nampak ini sebenarnya sama, ya. Yeah? S sama dengan P1 tambah I kuasa N setara dengan yang berikut. Di mana sebenarnya yang I ini, I ini is equal to K per M. N ini is equal to M darab T. Right? So, jadi secara umum dia, uh, terms yang kita perlu tahu adalah yang ini. S, P, K, M dan T. Okay? So kalau kita tahu semua nilai-nilai berikut Maka kita tidak ada apa-apa masalah Just use the formula Plug in all the value And kita akan dapat nilai S tersebut Okay? Yeah. S ni adalah apa? S ni adalah future value lah Future value Contohnya P ni adalah uh, P ni adalah principal Macam contoh tadi uh, Kita buat pelaburan berapa? Seribu kan? So prinsip P ni adalah 1000 uh, So untuk future value dia kita guna rumus ini dan kita akan dapat after 3 years misalnya kita akan dapat nilai S sama dengan suatu, suatu jumlah yang tertentu lah so tugas kita sekarang adalah untuk mengenal pasti K ni apa macam mana nak dapatkan dia M ni apa macam mana nak dapatkan dia dan T ni apa macam mana kita nak dapatkan dia Okey, ada banyak bentuk penulisan di dalam soalan-soalan dan kita perlu faham macam mana kita nak extract dan <coughs> membuat pengiraan untuk setiap ini. P tak ada masalah ya. P biasanya mudah saja. Dia akan sebut uh, dia membuat pelaburan sebanyak sekian banyak dan sebagainya. So this shouldn't be a problem. Yang kita kena identify adalah yang ini. K M dengan T kalau kita tahu semua-semua ini, tiga ini, maka job done. Guna formula ini, settle semua. Okey, kita mulakan dengan apa? P. P tak ada masalah ya. P adalah the original amount deposited. Yang kita laburkan lah. Yang P tu ya. Okey, apakah itu K? K tu adalah interest. Ya, K tu adalah interest misalnya kalau uh, di dalam soalan dia menyatakan interest yang diberi uh, um, ini, untuk pelaburan itu adalah 10%. Jadi k itu adalah 0.1. Apa yang perlu kita buat adalah kita bahagikan 10 ni dengan 100. Jadi kita akan dapat 0.1. Okey? So kena bahagi dengan 100 ya baru kita dapat nilai k ini ya. K yang ini saya tengok rumus balik nilai ini k ini ha, ah, So Kena hati-hati dekat situ Ok Yang kedua T T ni adalah Panjang masa pelaburan tersebut Contohnya 2 tahun 3 tahun ha, ah, macam tu So kalau misalnya 2 ah, tahun Maka T sama dengan 2 Kalau 3 tahun T sama dengan 3 sebab T mesti dalam tahun ya, dia tak boleh dalam bulan. Sebagai contoh, kalau katakan pelaburan itu dalam aa, tempoh masa dia 6 bulan. Kita perlu T ni dalam tahun. Jadi, kalau kita nak convertkan 6 bulan kepada tahun, kita mesti bahagikan bilangan bulan tersebut dengan 12. Ha, Okay, ini saya bagi contoh yang mudah ya. So 6 bulan is 6 bagi 12 maka kita dapat 1 per 2 kan so itulah nilai T dia ha, kena ingat ya T ni mesti dalam tahun kalau dia bagi bulan convertkan bulan tersebut ke tahun cara dia macam ni boleh ya ok yang ketiga dan yang terakhir adalah M M ni apa M ni adalah bilangan kali interest itu dikenakan dalam setahun dalam setahun tak kisahlah apa ni pelaburan itu dia buat 3 tahun ke 5 tahun ke itu cerita lain itu dia melibatkan T kat sini yang M ini dalam setahun berapa kali interest itu dikenakan jadi dalam kes ini kita kena berhati-hati sedikit dengan beberapa perkataan yang tertentu yang kerap digunakan. Antara yang kerap digunakan adalah yang ini. Perkataan annually, quarterly dan sebagainya. Baik. Saya kita ambil contoh dua contoh ini ya. Kalau annually maksud dia setiap aa, M dia sama dengan satu pasal setahun sekali. Interest itu dikenakan Biasanya hujung tahun lah Haa, so macam tu kan Tetapi kalau dia sebut quarterly Quarterly tu apa? Quarterly tu satu per empat betul tak? So satu per empat tahun tu Sama dengan tiga bulan Ya, yeah? sama dengan tiga bulan So maksud dia Setiap tiga bulan Kita dapat interest Haa, so jadi Setiap tiga bulan Kita dapat interest Dalam setahun berapa kali kita dapat tu? Jadi cara dia adalah 12 bahagikan dengan 3. 12 bulan bahagikan dengan 3. So, kita dapat M sama dengan 4. Boleh? So, kadang-kadang yang kita confusekan sekarang ni adalah M. So, in most cases, M ni kadang-kadang dia tricky juga. Uh, ha, so, it depends pada soalan lah. So, basically yang P ni tak ada masalah. K ni okay. Yang T ni pun kalau dia ada bulan-bulan kita kena convert. Ha, cuma M ni kena berhati-hati. Ha, so kita kena tanya M ha, kalau ada perkataan quarterly tu. Okey quarterly adalah satu per 4. Dia, dia setara dengan tiga bulan. So tiga bulan. Okey tiga bulan dalam setahun berapa kali kita kita boleh dapat. So, bahagikan saja 12 bulan bahagikan dengan 3 bulan, kita dapat 4. Okey? So ini adalah uh, benda yang paling penting ya untuk kita masukkan ke dalam rumus ini. Jadi I dengan N ini dia setara dengan yang dekat bawah ni. Jadi kamu boleh lihatlah ya. Ini saya tak nak bincang apa-apa sebab ini hanya conversion saja. I sama dengan K per M, N sama dengan MT dan sebagainya ya. So ini ini tak boleh bincang lah. So kita dapat kita faham yang ini maka kita boleh buat. Baik, kita pergi kepada satu contoh mudah dulu kita nak identify semua sekali. <coughs> Okey, sekarang ni cuba kita baca ya. Uh, RM7500 is invested at 12% compound quarterly for 2 years and 3 months. Okey. <coughs> Jadi kita cuba kita lihat ini adalah soalan dia dan cuba kita cari apakah P. P itu senang eh. P itu adalah 7500 lah. Ingatnya ha, ingat ni kita ada formula dan kita kena identify P, K, M dan T. Ha, itu yang paling penting sekali. Okey, annual interest itu K. K dia berapa? K dia peratus diberi itu 12 peratus. Kita kena buat apa? Kita kena buat, kena bahagikan dengan 100. So, 12 bahagi 100, kita dapat 0.12. Ha, so, macam ni. Okey, P dah selesai, K dah selesai, T pula. T itu apa? T itu adalah tempoh masa. Tempoh masa itu saya dah pesan tadi dia mesti dalam tahun. Okey. Dan kita lihat dekat sini dia kata 2 years and 3 months. 2 tahun 3 bulan. Okey, 2 tahun ni okeylah. Memang 2. Tetapi 3 bulan ni Ah, 3 bulan ni berapa? So jadi kalau 3 bulan cuba lihat semula apa yang saya sebut tadi. Ini bulan, nampak tak? Kalau 6 bulan, 6 per 12. Kalau 3 bulan, 3 per 12. Betul? So, 3 per 12 sama dengan 1 per 4. Jadi, oleh sebab itu, T dia, T dia adalah 2, 1 per 4. Ataupun 2 tambah 1 per 4. Ya, 2 tambah 1 per 4 sama dengan 2, 1 per empat ataupun nak, nak tulis 2.25. So berhati-hati dekat sini ya. Yeah. Dia dia dah play around dengan wording yang digunakan. Ha uh, 2 years and 3 months. So kita kena understand how to convertkan dalam tahun. Okey, yang ini convert uh, ah, M M M ni 4. Setuju tak? M ni 4. M ni 4 sebab ada apa? perkataan quarterly. Quarterly tu apa? Quarterly tu adalah satu per empat. So, berapa bulan tu? Tiga bulan kan? So, tiga bulan. So, dua belas bahagi tiga, kita dapat empat. So, maksud dia, uh, dia empat kalilah dia kenakan interest tu. Haa, uh, kan? Dalam setahun, empat kali dia kenakan interest tu. Okey? Haa, uh, so itu maksud dia. So, yang ini kamu boleh lihat lah. Ya. Ini, haa. Uh, periodic interest dan number of interest ini, ini I dengan N lah so, jadi I dengan N ni ok je as long as kita dapat tahu apakah K, apakah M, apakah T dan it should be ok ok, so ini adalah cara-cara untuk kita mendapatkan semua terms-terms yang penting baik, <coughs> kita pergi kepada ini ok, ini saya repeat semula lah ya Nah, ini adalah formula saya dah jelaskan tadi. Formula ni S sama dengan P 1 tambah I N. So, I itu adalah K per M, N itu adalah M T. So, ini adalah uh, total interest Earned... So, maksud dia kalau kita nak tahu kita punya uh, keuntungan, ya yeah, total interest Earned ni, kita boleh tolakkan lah. S tolak P. Uh, S tu apa? S tu adalah future value kan? Future future value. So, selepas beberapa tahun, berapa yang kita dapat lepas tu P ni adalah pelaburan asal so jadi maknanya future tolak yang asal kita tahulah kita punya yeah, total interest dia berapa so kita ada dua formula kat sini yang paling penting adalah formula nombor satu yeah. ini macam mana kita mencari uh, future value menggunakan compound interest yang ini so yang nombor dua ni kalau kita tahu S kita tahu P memang dia kan Kalau kita tahu S Senang je lah I itu sama dengan S tolak P Ya yeah, ini adalah total interest N Alright So now kita pergi kepada beberapa contoh eh Untuk ini So contoh pertama kita lihat kat sini Yang kita kena baca dulu lah ya uh, Find the future value oh, ah. So future value ni adalah S lah eh? Future value of dan ini adalah stand for P Principle dia Which was invested for 4 years At 5% Compounded annually So Dekat sini Bila kita baca Kita kena extract information tau ha, Rumus kita dah tahu dah So kita nak tahu apakah P, K, T dan M So P dah tahu okay, 8500 4 years T sama dengan 4 Dia tak ada bulan-bulan semua kan So tak ada isu lah Jadi T sama dengan 4 5% So kita kena buat apa? 5 bahagi 100 Kita dapat 0.05 And compounded annually So annually M sama dengan 1 Ok So ini adalah info yang penting Jadi info ini kamu masukkan ke dalam rumus yang tadi tu jadi kita akan dapat jawapan lah So ini Ini saya tunjukkan yang kalau kita pakai rumus ni Yang kotak warna biru ni kan Sama je lah ha, Di mana kita akan dapatkan nilai I Dapatkan nilai N Dan sebagainya Sama je ha, Jadi nilai tu adalah 10,331.80 sen ha, Ini adalah selepas ha, 4 tahun Ya, yeah, Asal dia berapa ya yeah? Asalnya Asal dia 8,500 dan lepas lepas 4 tahun 10331.80 sen. Okey, contoh kedua kita lihat. Yang penting adalah kita nak kenal pasti semua terms-terms tersebut. Okey, find the future value. Ini S macam biasa. Ini adalah P 8500. Alright. Lepas tu 3 years. 3 years T sama dengan 3. Lepas tu ini persen dia 4.5 dia akan jadi 0.045 dan compounded semi annually semi annually bermaksud setiap 6 bulan ha, kan so maknanya setahun dua kali sebab itulah m sama dengan 2 boleh ya ha, so kita jumpa terms yang baru tau kita jumpa wording yang baru sekarang semi annually so maksud dia kalau kita faham yang ni maksud maksud dia dalam setahun interest tu dua kali dikenakan ha, m sama dengan 2 Okay So the rest adalah pengiraan macam biasa sahaja So kita lengkapkanlah rumus-rumus uh, uh, apa ni Formula yang kita tahu tadi tu kan ha, Sama ada nak pakai yang ini ke Ataupun yang tadi tu ha. <coughs> Baik Contoh yang seterusnya Future value S Macam biasa 8500 is P Lepas tu 3 and a half years 3 and a half years is T sama dengan 3, 1 per 2. Okey, faham ya ni? ya. Ha, 3 tambah 1 per 2 ataupun 3, 1 per 2 ataupun 7 per 2 ataupun nak buat dalam bentuk perpuluhan pun tak apa. Tak ada masalah. Ha, janji kita betul yang ini. Lepas tu interest ini tak ada isu 5.5%. Kita bahagikan dengan 100, kita dapat 0.055 and compounded quarterly. Ya, yeah. ha, ini kita dah bincang tadi kan. So, M sama dengan 4 lah ya. Quarterly ni adalah 3 bulan. So, 3 bulan. So, 12 bahagi 3, kita dapat 4. okey So, kita dah tahu P, dah tahu T, dah tahu K, dah tahu M. Masukkan dalam formula, kita akan dapat jawapan. Alright. So masuk ke formula Okay next question Future value as Ini yang kita nak cari Ini adalah principle dia Lepas tu cuba tengok ini <coughs> One and a half years Oh hampir sama dengan yang tadi tu ya yeah? One and a half years Sama dengan satu Satu per dua ya yeah? Satu satu per dua Ataupun tiga per dua Ataupun satu point lima Mana-mana ha, satulah ha, Janji kita clear Yang apa yang dimasukkan dengan yang ini Lepas tu interest dia 3.5% Convertkan dia ya, Bahagikan dengan 100 Kita dapat yang ini Dan every 2 Oh every two months Ok Guys Every 2 months Jadi Berapa kali dalam setahun ha, So maknanya 12 Bahagi 2 lah 12 Bahagi 2 Kita dapat 6 So M adalah 6 Ok Be careful Tentang wording-wording wording yang digunakan untuk M ini. So tadi kita jumpa quarterly, annually, ah uh, apa lagi? Um uh, semi-annual now every two months. So kena tanyalah setiap 2 bulan. So setahun berapa kali tu? 6 kali lah. Ah ha, so macam tu. Boleh eh? So dah dapat semua ini masuk dalam formula then job done. Ha so macam tu. Mudah saja. Yang ini apa ni? Oh, Contoh lain ya. Eh? info yang lain lah ada benda baru kat sini future value as principal 8500 2 years tak ada masalah T sama 2 6% tak ada masalah bahagikan saja 6 bahagi 100 dapat 0.06 compounded monthly compounded mon monthly setiap bulan dapat persen ini jadi setahun berapa kali 12 kali Maksudnya buat saja 12 Kita follow saja soalan tersebut ha, uh, Untung besar ni Kan monthly ya yeah, uh, 12 uh, 6% Right So uh, M sama dengan 12 Right Jadi masuk ke rumus dan kita akan dapat jawapan Okay So yang ini apa ni um, Okay ni ada dua benda ya yeah? Dia nak cari uh, pertama nak cari future value iaitu S dan yang kedua interest earn ah ha, yang I ingat tak ada I tadi tu kan ada dua formula kan kita patah balik sekejap ya yang ini Oops ah uh, yang ini ah uh, ini S dan ini I nak pakai yang ini ah uh, okey nak pakai yang ini so, so yang Rumus yang ini, formula yang ini senang je lah. Kalau kita tahu S, kita buat S tolak P je lah ya. Ha, so, nak tahu S, kita kena selesaikan yang nombor satu ini dulu. So, macam biasalah. So, jadi, mana dia tadi? We go to our question. Mana dia? Okay, yang ini ya. Eh. So, kita cuba tengok dulu soalan ini. Kita faham tak soalan ini? Okay, now find the future value okay s and the interest earn i if nilai ini is 10 for the principal ya yeah, 4 4, 4 0, is invested for 4 years and 4 months ah 4 years and 4 months at 4% compounded monthly okay monthly m sama dengan 12 faham kan ah 4% kita bahagikan dengan 100 kita dapat 0.04 and T ha, ni kena hati-hati 4 years and 4 months so 4 years tu ok lah 4 kan 4 months ni so 4 months ni senang saja 4 bahagi dengan 12 kita dapat 1 per 3 maka T dia adalah 4 tambah 1 per 3 ataupun 4 1 per 3 ataupun 13 per 3 Okey, ataupun nak buat dalam perpuluhan pun boleh. Tak ada masalah apa-apa. So jadi since kita dah dapat semua ini, kita masukkan sajalah ya, masukkan saja ke dalam rumus ini, kita akan dapat jawapan S dan guna rumus ini untuk dapat jawapan untuk I. Okey guys. So I think this is the last example untuk ini. Okey. Kita tengok sebentar soalan ini agak menarik dekat sini sebab dia ada dua bahagian bukan dua soalan ada dua bahagian. Okey, soalan dia adalah find the future value of the investment iaitu S lah. Tapi bila kita baca baik-baik dekat sini, dia ada dua case dekat sini, iaitu okey tengok ya. Yeah. <coughs> Let us say that RM7550 is invested. So P dia adalah ini. P dia adalah 7550 in is invested for 5 years and 3 months. Okey, tunggu dulu, kita belum baca lagi. Ini baru statement yang pertama. If the investment offered 6% compounded quarterly interest for the first 3 years. Okey, 3 tahun pertama dikenakan 6% Compounded quarterly. Ya. Yeah? ah Dan. And. Seven percent. Compounded monthly. Interest. For the rest of the period. Okey. Baki tahun itu. Okey. Jadi. Tiga bulan pertama. Six percent. Dan dikenakan quarterly. Lepas tu. Baki tahun tersebut dikenakan 7% interest dia monthly ok nampak tak ada dua situasi so maksud dia situasi pertama adalah yang ini iaitu K dia adalah 0.06 M dia adalah 4 4 ni dia refer pada quarterly eh? dia refer pada yang ini quarterly ni ha. lepas tu T dia 3 sebab for the first 3 years so T3 so kita kena cari ini dulu kena cari apakah nilai selepas 3 tahun apakah nilai S dia ha, nanti nilai S dia tu kita dah dapat kita akan gunakan nilai S tu jadi P lah untuk fasa yang kedua pula pasal interest rate dia berbeza ha, so kita settle ini dulu ini info dia lepas tu baru kita follow yang ini betul tak yang ni tengok ni untuk fasa kedua eh untuk fasa kedua 7% dia akan jadi K 0.07 compounded monthly jadi M tu 12 lah sebab setiap bulan kan ha. lepas tu T ni 2,1 per 4 betul tak 2,1 per 4 ni ha. so kita kena tengok lah sebab ini 5 years and 3 months kan so 3 months tu adalah kalau kita convertkan kepada tahun dia akan jadi 3 per 12 So jadi 1 per 4 lah So jadi uh, T tu sama dengan 2 1 per 4 Ini ini adalah baki tahun ya so, Ini 3 tahun pertama Lepas tu ini adalah baki Baki tahun ni adalah 2 1 per 4 Ataupun 9 per 4 lah ha, So macam tu So mula-mula kita kena carilah Kena cari berapa yang kita dapat dekat sini Jadi bila kita cari Kita masuk dalam rumus ya Masuk rumus kita dapat berapa Kita dapat 9.26.92 Ini dia yang kita dapat Jadi ini adalah untuk fasa yang pertama Jadi untuk fasa yang kedua Iaitu untuk 3 tahun, eh, 2 tahun 3 bulan yang seterusnya Ini akan jadi apa? Ini akan jadi P lah kan? Ha, ini akan jadi P sebab itulah nampak eh? Nampak eh? Ha, ini kita dapat tadi Lepas tu nilai ini Dia akan jadi Automatik akan jadi P prinsipal kita tadi ha, sebab kita nak sambung ke fasa kedua ha, kan so untuk fasa kedua kita masih menggunakan rumus yang sama juga jadi kita masukkan nilai-nilai tersebut nilai-nilai fasa kedua ya dan kita akan dapat jawapan dia ok so itu sahaja untuk kali ini ok guys so thanks for watching see you in the next video